Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam hormat, salam sejahtera. Hari ini Kuat Kerja telah ke lokasi pokok, ya, pokok besar yang mendapat aduan daripada penduduk di sini yang berbahaya, yang terletak di Bukit Setongkol, Kuantan, Pahang. Dan laluan ini yang ada di sini adalah laluan daripada arah perkampungan Bukit Setongkol, daripada masjid Bukit Setongkol di sana tu, iaitu adalah laluan pintasan ke Indramahkota, dan ini adalah laluan ke Cendrawasih. Lokasi di lorong Bukit Setongkol 80. Okey, jadi apa masalah yang diadukan oleh penduduk, ya? Di mana dah banyak kali, ya, mereka mengadu tentang pokok ni yang besar ni, yang mana aduan-aduan telah dibuat, tetapi sehingga ke hari ini belum lagi diambil tindakan oleh pihak berkuasa. Justru mereka mahu supaya pokok ini dicantas, ya, ataupun dia dicantas supaya, tengok, kalau anda tengok daun itu dah hampir jatuh di atas jalan raya, nampak, ya, di nampak. Okey, jadi kalau keadaannya kawasan ini di Taman Dahlia, Taman Dahlia Sungai Mat, ya. Dari bawah ni ada restoran, ada warung Ma Tom Yam Seafood, ya. Ada warung di bawah. Jadi yalah, bahaya ni, nampak tu pokok tu. Jadi betul-betul di jalan utama, ya, betul-betul di jalan utama. Jadi saya merayulah kepada pihak berkuasa, pihak yang berwajib, untuk yalah, kita takut nanti kalau tumbang membahayakan ramai yang berada jalan lalang di kawasan ini, ya. Kerana pokok ni agak besar je, terlalu besar, ya, bila-bila masa saja boleh tumbang dan menghempap, ya, kawasan ataupun yang berada di kawasan ini. Okey, sekadar itu dulu edisi kerja dari Bukit Setongkol, Kuantan, ya, iaitu isu pokok besar yang perlu diberi perhatian oleh pihak berkuasa.